susah ya kau ini. Ya Allah, tebunya kau ini. La ilah. Alah babi tak jadi. Sekejap. Oh ya dah. Dekat tu pilih parti atas kau sebab dia buat, dia ada buat a couple of changes to the list. Dia buang a couple of levels. Oh. So parti punya completion yang legacy, dia naik atas balik. Ha? Kasih dia point. Ha? Level apa siap? Let's super. Like try together dengan 10. Lah, patut lah. Oh, kalau gitu aku biar level ni. Tak ada lah. Aku biar je lah level ni. Patut lah. Aku fikir pasal party tinggi semacam. Oh, tu aja tambah. Okay, okay, okay. So, basically, dia reform list. Sebab dia orang tak nak place Griff. Sebab kalau tak, nanti Griff top 1 forever lah. So, dia orang buat stricter rules. Where basically, about 10, more than 10% of the level should be dual. Should be 3. And the duel must be of significant difficulty. So macam contoh, dia buang Yokero, dia buang Love. Banyak level yang dia buang. So ada yang naik balik, macam The Oatfield naik balik jadi main list. Patutlah. Aku fikir cap, mana datang set level-level ni. Oh, aku have a good time dengan dual ship ni. Holy shit. Kalau aku mati dekat 98, aku makan Maggie bedah esok. Kenapa kau main Tidal Wave? Dan tak semua benda gak lah kau main Tidal Wave, gak lah kau bersentuh. Ya Allah. Ada je level sedap selain macam down base ke apa. The GQ to 94, okay. Go lah. Video aku semua boleh go. Aku tak belajar lagi the first GTP pasal tu apa jap. Senang tu. Aku macam regret cakap senang ni. Hmm? Aku akan senang. Ha? Sangat senang gila. Aku dah siap body kosong lah ni. Hell yeah. Papa, let's fight. Fucker. Aku nak komen lah, budak ini mungkin sangat terkambing. Asal try together ni best sebab dia easy enough untuk kita. Like gameplay 1P dia yang legit, kita just boleh focus on both at the same time. Betul. Somehow somehow boleh. Okay, shit punya ball tu memang akan isu ni aku. Tak, dia isu sebab shit di atas tu throw you off, bro. Ye, yeah, bodoh. Dia senang. Tapi fight tu memang fight takkan aku. Hmm? Part mana? Ya, part yang tu je lah. Part bola dengan ship tu je. Itu actually memang fatal. Like, kat sini kau boleh tengok dekat atas je tu. Yeah. Cuma dia babi sebab kau kena tiba-tiba tengok atas. Okay, Taylor nak join tak? What? Nak join kan kita tak? Nak? Join apa? Sentuh dua player. Oh, never mind. Okay. Oh, kau ada Azad? Tak apa, try together. Lagi senang. Like legit try together lagi senang, like bawah turn off. And kasih satu benda lagi tau. Tu pilih baru buat reform untuk guideline supaya diorang tak lihat, supaya diorang tak payah place grief dalam level dalam tu pilih. So banyak level kena remove. Try together dan naik balik. So kalau kau beat dengan video, kau boleh submit nama kau ada juga dalam video buat nanti. So? No. Okay. No. Okay. Come on lah. Cuba. Tak cuba sekali, tak tahu selama-lama ni. You know? Bro, you already tried Temple Prof. Temple Prof aku tak habis-habis lagi. Kill yourself lah. Okay. Tak nak aku. Alright, buddy. Alright, buddy. Oh yeah, Kekilis. Yes, I am. Aku akan main BOJ. Waktu actually 5 ke 25.
Lama lagi tu. Alah, baru 21 sekejap je. Tak apa pun. Lama lagi tu Amar. Sekejap je, sekejap je. Lepas beat Bologna tu, beat level senang-senang. Easy level. This fucking jahe bro. Lepas tu target level. Lepas tu lah. Aku target SO, lepas tu dah. Gitu. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Atau ini part 2 tu. Tak tahu. Sama. Ya. Jadi DL kata ni hard demon bro. Ni hard demon. Oh. Kalau ikut rating dia. Apa hard demon? Babi tinggi. Eh jap, tapi tinggi gak bodoh dia rate. Dia itu list 15. So like entry, like high and hard demon entry insane. So dia 1 sampai 5 easy, 6 sampai 10 medium, 11 sampai 15 hard, 16 sampai 20 insane rating dia. Kau kata babi, rating dia spek gila babi bro. Siapa yang kata easy demon bro? Bro. Aku boleh lepas mati macam tu. Alright, good job, Ma. 7-3. Oh shit, dekat mana? Dekat last part sebelum masuk 2 shit. Oh damn. Aku tertekan atau wave aku tertekan sebab aku ingatkan jump pad tu boleh lompat ke aku punya wave. Aku lupa ini wave. Sebab gak aku main. Tak ada apa-apa. Aku dah belang. Tak ada apa-apa. Aku dah belang. Okey. Malam sama. Malam hit too hard. Bapak 10. Selit malam. Okay lah, soalan lah. Kalau okay. Dah masuk ke 12 tu, 2Q pagi ke tu malam? Pak. Like, by technicality pagi lah. Itu aku terfikir. I would say pagi. Pagi lah. Like, pagi only because of technicality. Sebab kalau, macam kalau kau tidur sebelum pukul 12 dia jadi pagi lah. Kalau selepas dia skip jadi malam. You know what? Kind of true. Betul, tak akan fikir baik. Oh ya Allah, aku blunder. Oi, aku blunder. Intro ni pahal babi hip dah lah, senang. Fucker. Let's go. Habis ke? Aku ambil punya part. GG. No N word has been said. Habis je yang pun. Anda selamat untuk hari ini. Aduh. Esok aku upload. Aduh. 879. Dah. Kau pula.